semua orang perasan yang bola sepak Indonesia sangat menggila. Itu baru ni lah macam Indonesia. Kali ini, Indonesia boleh dikatakan King of Asia Tenggara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, dimanapun berada, jumpa lagi bersama saya Mbah Dul Channel. Saya ucapkan selamat datang yang baru menemukan dan baru bergabung ke channel ini. Dan saya ucapkan terima kasih yang sudah mensupport dan mendukung channel ini. Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat, selalu baik-baik saja. Semoga dipermudah dan diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga selalu dalam keadaan bahagia. Teman-teman, di sini ada media Malaysia yang menyoroti tentang Indonesia adalah penyelamat sepak bola Asia Tenggara, dan dia anggap Indonesia adalah King Asia Tenggara dengan lolosnya Indonesia ke babak 3 di Piala Dunia. Nah, teman-teman, yuk kita simak ulasan dia dalam video ini. Oke, yuk. Media Malaysia beramai-ramai menyoroti kesuksesan timnas Indonesia setelah berhasil mengunci satu slot ke ronde ketiga usai mengalahkan Filipina dengan skor 2-0. Begitu juga para komentator dan pelatih klub sepak bola Malaysia yang mengatakan jika timnas Indonesia merupakan penyelamat muka ASEAN di kancah sepak bola dunia. Karena timnas Indonesia meneruskan tradisi wakil Asia Tenggara lolos ke ronde ketiga. Mari kita simak cuplikannya. Dulu AJ Indonesia buat perlawanan persahabatan dengan Argentina. Kononnya buang masa, rugikan poin ranking FIFA. Nah sekarang, ternyata perlawanan tersebut bernilai tinggi untuk prestasi Indonesia pada hari ini. Saya yakin semua orang perasan yang bola sepak Indonesia sangat menggila. Setiap pertandingan, mereka akan cipta kejutan dan pencapaian mereka juga luar biasa. Saya tak tahu nak kata apa dah. Dan tak perlu nak ulas apa dah sebab semua yang terlalu gempak, selalu hebat. Apapun saya berharap agar Indonesia dapat masuk ke Piala Dunia buat kali kedua. Indonesia kalah 5-0 kepada Iran, 4-0 kepada Libya dan kalah pada banyak lagi pasukan pada perlawanan persahabatan. Tapi hari ini mereka melangkah sejarah masuk ke peringkat 16 besar Piala Asia. Malaysia yang ada sejarah baik dalam perlawanan persahabatan pula kecundang awal. Pengajaran kepada kita ialah perlawanan persahabatan bukan pengukur kepada kekuatan sebenar sesebuah pasukan. Kalau negara jiran nak mengejek kita pun hari ini, biarkan kerana mereka berhak bergembira. Dan kita jadikan ejekan tersebut sebagai pembakar semangat. Timnas Indonesia sekali lagi mencipta sejarah. Dengan kemenangan 2-0 ke atas Filipina, Timnas Indonesia layak ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia. Tim-tim yang berentak dalam pusingan ketiga ni bukan cacalam. Ada Jepun, ada Korea Selatan, ada Iran. Malam gotong haya tu lain macam. World class orang cakap. Tapi yang paling penting, player favourite saya, Rizky Ridho, skor go header. Kemenangan ni secara langsung melayakkan Timnas Indonesia ke Piala Asia 2027. Tak pelik pun diorang ni layak sebenarnya. Diorang ni memiliki pemain-pemain yang berkualiti dan berdisiplin. Untuk rakyat-rakyat Indonesia, kalian nikmatilah momen ini. Contoh baru ni lah macam Indonesia. Dalam keadaan dia macam mana kena gantung keresahan di stadium. Tapi dia orang bangkit sekejap je. Boleh pergi power akhir Piala Asia B23. Hampir-hampir nak pergi ke Olimpik. Dan kita dulu, pengalaman kita dulu, masa kita pergi Olimpik, ada tak gaji orang player macam berapa sangat? Tak ada pun macam ni, mewah macam ni. Tapi, diorang boleh pergi Olimpik. Ini yang kita nak. Sebab dulu pun, macam dulu mungkin zaman tu, zaman macam apa ni, orang susah mungkin tak pergi ke Stadium Merdeka. Tapi kita ikut. Kadang-kadang dengar radio pun cukup dah. Kita kadang dengar radio, ulasan radio tu kita menangis dah. Bangga. Dulu. Zaman dulu, zaman dah berubah dah. Sekarang ni patutnya kita fikirlah macam saya nak sangat FAN tu berubah. Bukan semaksud saya nak berubah tu mestinya Datuk Hamidin tu mundur. Tapi saya nak berubah tu cukup janganlah alasan-alasan yang dicipta, yang direka, yang bukan-bukan. Cukuplah dengan alasan bagi saya 5 tahun lagi, bagi saya sepenggal lagi. Cukuplah benda tu. Mesti best kan kalau jadi satu-satunya negara dari Asia Tenggara yang masuk ke pusingan ketiga untuk kelayakan World Cup. Lepas tu dah confirm slot di Piala Asia. Aduh, sedap gila. Semua orang tahu 18 negara Asia yang layak ke pusingan ketiga dalam World Cup.
dah pun ditentukan, dan satu-satunya negara daripada Asia Tenggara iaitu Timnas Indonesia. Kendalian Shin Tae-yong kali ini memberikan satu impak yang sangat besar. Aku boleh katakan peminat-peminat Indonesia sekarang ni sangat-sangat sayang dengan Shin Tae-yong ni. Kau bayangkanlah, daripada pencapaian yang terbaik di Piala Asia, kemudian Piala Asia Under 23, ditambahkan lagi layak ke pusingan ketiga World Cup. Timnas Indonesia tahun ini memang betul-betul berapi, orang kata. Namun sebenarnya, apakah proses yang perlu dilalui oleh Timnas Indonesia ni kalau mereka nak layak ke World Cup? Kita lihat dalam satu senario yang pertama, bila dah tergolong dalam 18 negara ni, mereka akan dibahagikan lagi dalam beberapa kumpulan. Dan untuk layak secara automatik dapat slot di World Cup, harus dapat tempat yang pertama ataupun kedua. Andai katalah mereka ni tak dapat nombor 1 ataupun nombor 2, tapi mereka dapat tempat ketiga ataupun keempat, maka di sini akan bermula pusingan yang keempat. Dan untuk pusingan yang keempat, mereka harus menjadi juara dalam grup tersebut. Barulah boleh layak ke World Cup. Aku dengar ayat layak ke World Cup tu pun aku rasa macam bestnya. Dan andai kata tak dapat jadi juara, tapi mereka dapat tempat kedua dalam pusingan keempat, maka mereka akan menghadapi pusingan yang kelima dalam babak Intercontinental Playoff. Itu sahaja tiket yang terakhir untuk Indonesia layak ke World Cup. Andai mereka gagal dalam peringkat yang pertama tadi, peringkat yang kedua, dan ini the last resort. Siapa tak bangga kalau tim negara jadi satu-satunya wakil daripada Asia Tenggara masuk ke round of 3 untuk kelayakan World Cup. Semua orang bangga. Dan aku tahu ini bukanlah kali pertama negara di Asia Tenggara ni layak dalam pusingan ketiga. Sebelum ni Thailand pun pernah buat untuk World Cup 2016. Dan kemudian Vietnam di bawah kendalian coach Korea juga, mereka masuk ke round of 3 untuk kelayakan World Cup bagi edisi Qatar 2022. Dan kali ini Indonesia boleh dikatakan King of Asia Tenggara lah sekarang, sebab mereka jadi satu-satunya negara layak ke pusingan yang ketiga. Dan aku harapkan Indonesia untuk kali ini boleh mencatat sejarah baru. Ini pun dah kira sejarah baru ni. Sejarah baru untuk layak ke World Cup buat kali pertamanya. Wow, satu persembahan yang memukau dipertontonkan oleh pasukan Korea dan juga Indonesia malam tadi tau. Okey. Firstly, aku ucapkan tahniah dulu untuk pasukan Indonesia kerana telah berjaya mara ke separuh akhir Piala Asia U23 dengan menumbangkan pasukan Korea pada malam tadi. Okey, bukan mudah untuk tumbangkan Korea sebenarnya, okey. Korang tengok lagi malam tadi, walaupun Korea bermain dengan 10 orang dengan ketinggalan 2-1, tapi Korea mampu bangkit tau. Itulah kehebatan Korea sebenarnya tau. Tapi pasukan Indonesia juga tak kurang hebat dia juga. Dia mampu menyerap segala tekanan dengan baik dan akhirnya siapkan penalti, mereka muncul sebagai pemenang. Satu perlawanan yang mendebarkan bagi aku malam tadi. Okey. Apapun bagi aku, Indonesia berada di landasan yang tepat sebenarnya tahu. Indonesia mampu pergi lebih jauh lagi, sehingga kemungkinan boleh pergi ke final, kemungkinan juga boleh muncul sebagai juara. Siapa tahu dengan corak permainan yang macam ni, dengan taktikal yang bagus yang diterapkan oleh Shin Tae-yong, dengan pemain-pemain mereka yang bagus, insyaAllah benda tu mampu, okey, dan mampu direalisasikan benda tu nanti. Apapun, good luck to Indonesia. InsyaAllah jika Indonesia membuat satu persembahan terbaik macam ni, masa depan Indonesia akan lebih cerah lagi. Okay, good luck daripada aku di Malaysia. Okay. Begitulah tadi komentar fans sepak bola asal Malaysia tentang perkembangan sepak bola Indonesia. Indonesia mampu di semifinal Piala Asia dan mampu di putaran ketiga Piala Dunia. Nah, semoga video tadi menjadi informasi dan bermanfaat untuk teman-teman semua. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe, silakan subscribe. Kalau subscribe itu gratis. Oke, saya minta undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.